Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila al-qubur wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal mu'allimina wal mu'allimat kulluhum ajma'in shawlil laylahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan sabirin, hamdan marzukin, hamdan maqbulin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amala mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kazzabu fa'akhadhnahum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim. Bismillahi ma sya'allah la yasukul khaira ilallah. Bismillahi ma sya'allah fusu'a ilallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billah. Yang berbahagia lagi dikasihi Tuan Pengerusi Surau Kampung Balik Haji Siddiq serta semua barisan ahli jawatan kuasanya, yang dihormati Tuan Imam, Tuan Milan, yang dihormati barisan kepimpinan masyarakat, yang dihormati para alim ulama, tuan-tuan haji, tuan-tuan hadirin yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Kafir waras, alhamdulillah. Alhamdulillah, terlebih dahulu marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah muliakan pada kita akan nikmat yang tidak terhitung. Semoga nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita yang tidak terhitung itu, yang tidak terbilang, mudah-mudahan kita dapat gunakan, manfaatkan pada jalan yang diradai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah dengan pertolongan Allah, dengan izin Allah, pada malam yang berbahagia ini, diam tak diam kita telah berada 19 Rabiul Akhir 1446 Hijriah. Kita dapat sama-sama solat fardu maghrib berjemaah
Dan sementara kita menanti waktu isyak, kita duduk sebentar di dalam majlis zikrullah. Mudah-mudahan dengan kita duduk dalam majlis zikrullah ini, hati kita bertambah tenang, ya. Ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pada malam ini saya ingin membawa satu tajuk yang sering kita sebut, iaitu mencari keberkatan dalam hidup, ya. Perkataan berkat ni biasa kita sebut. Nek orang Jawa ngomong berkat ni, nek balik kenduri untuk berkat, ya. Jangan terbayang berkat tu jugalah, ya. Nek lunga kebun gawa bontrot, ya. Lunga kebun gawa bontrot, nyangu bontrot. Nek balik kenduri biasanya DKI berkat, ya. Berkat ni biasa kita sebut, biasa kita ingatkan, kita contohnya ayah kita sering ingatkan, ya. Carilah rezeki yang halal, mudah-mudahan berkat hidup kita, ya. Jangan melawan orang tua, nanti tak berkat hidupnya, ya. Selalu kita sebut perkataan berkat, berkat, berkat. Berkat ni sebenarnya adalah daripada kalimah Arab, daripada perkataan barakah, ya. Berkat ni diambil daripada kalimah bahasa Arab, ya. Kita berkat tu sebenarnya daripada kalimah bahasa Arab, daripada perkataan barakah. Barakah ni maknanya iaitu kebaikan yang berkembang biak, ataupun kata alim ulama, manfaatnya bertambah banyak, ya. Jadi berkat ni daripada kalimah barakah dalam bahasa Arabnya, kebaikan yang berkembang biak ataupun manfaatnya yang bertambah banyak. Ataupun sinonim kalau dekat tanah Arab sana, berkat ini pada perkataan birkah. Birkah ni kalau tempat kita ni iklimnya khatulistiwa, ya, panas panas dan lembap, ya. Hujan sering turun. Tapi kalau dekat tanah Arab sana payah nak hujan turun, maka terdiri pada panasnya, cuaca panas lebih banyak daripada cuaca hujan ataupun mendung. Jadi kawasan panas ni kalau ada birkah, birkah ni maksudnya telaga ataupun perigi ataupun oasis, tempat pengumpulan air, ya. Apabila tempat pengumpulan air di tempat yang panas, contohnya dekat gurun ataupun padang pasir dan sebagainya, jadi telaga ni memberi manfaat bagi makhluk-makhluk Allah di sekelilingnya. Contohnya manusia sudah barang tentu perlukan air, tumbuh-tumbuhan dan ternak-ternakan. Jadi birkah ini ataupun oasis ataupun telaga memberi manfaat, ya, bagi makhluk-makhluk Allah, contohnya manusia, tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Dan perkataan berkat ini ada disebut dalam Al-Quran sebanyak, kata ahli mufassirin pentafsir Quran, yang mana perkataan berkat dalam kalimah berkat dalam Quran diulang-ulang kali sebanyak 43, ya, sebanyak 43 kali disebutkan dalam Al-Quran, diulang-ulang dalam 32 ayat, ya, dalam 32 ayat. Nanti kalau rajin kira, satu cari satu, ya. Tapi nak kena apa ke? Golek itanam memang rajin tenan, ya. Isong bocor Al-Quran pun alhamdulillah, tuan-tuan, ya. Jadi perkataan berkat ni disebut dalam Quran 43 kali dalam 30 ayat dalam bentuk 8 lafaz. Kadang-kadang berkat dalam Quran disebut barakah. Kadang-kadang dalam Quran disebut barokna. Kadang-kadang dalam Quran disebut burika. Kadang-kadang disebut tabaraka. Contohnya suratul Mulk yang tuan-tuan baca tu, tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, kan? Perkataan tabaraka. Kadang-kadang disebut mubarakatun. Kadang-kadang disebut mubarakun. Kadang-kadang disebut barakatuhu. Kadang-kadang disebut barakatin. Maksudnya dalam Quran ada 43 perkataan berkat dalam 32 ayat Quran dan disebutkan dalam bentuk 8 lafaz, ya. Jadi berkat ni tuan-tuan, di antara suatu perkara yang kita nak cari dalam hidup. Berkat ni kena cari, tak boleh dibeli. Kalau boleh beli senang. Bagi supermarket, berkat saya macam dah nak habislah barakah dekat rumah ni, beli 100. Kalau boleh mudah penuh, tak boleh, ya. Berkat ni tak boleh dibeli, tapi kita kena cari. Kalau kita lihat ada orang cari berkat, ya, ada orang cari berkat dengan para alim ulama, ada, ya, tuan-tuan, cari berkat dengan para ulama. Alim ulama ni, di antara syarat-syarat alim ulama ni, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dia kena mahir dalam bahasa Arab. Di antara syarat-syaratnya lah. Kalau Ustaz Jawa cakap Jawa je pandai, bukan alim ulama, ya. Saya bukan alim ulama, tuan. Jauh langit dan bumi, ya. Di antara syaratnya kena mahir dalam bahasa Arab. Sebab apa?
Sebab Rasulullah berbangsa Arab, Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab, dan hadis pun hanya bahasa Arab. Kalau tak mahir bahasa Arab, bagaimana dia nak mendalami ilmu Allah dengan lebih mendalam, ya? Mungkin dia belajar tapi melalui banyak lebih sukarlah kalau tak memahiri dalam bahasa Arab, ya? Jadi ada orang ambil keberkatan alim ulama, tak salah tuan-tuan mengambil keberkatan. Kadang-kadang, ya, kadang-kadang tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Ustaz nak minta kamu, Ustaz nak kamu ambil berkat, ambil gambar pun dia ambil berkat ni. Ini bakal kalau yang datang ni contohnya al-al hujungnya. Oh, semua duduk kat sini ni. Dekat-dekat ni al-al. Saya tak ada al, jadi jauh-jauh semua. Gurau aja tuan-tuan kalau betul-betul, ya. Ngambil berkat, ya. Kadang ambil berkat tuan-tuan. Sebab itu ada cerita satu, saya dah cerita banyak kali lah tuan-tuan tak saya. Tapi ini dinyatakan dalam kitab apa? Dalam kitab Matla'ul Badrain wal Majma'ul Bahrain. Bagaimana pentingnya kita menghormati para alim ulama. Sebab al-ulama ini warasatul anbiya, ya. Nabi Muhammad SAW adalah Nabi Khatamun Nabiin, Nabi dan Rasul yang terakhir. Tak ada lagi Nabi dan Rasul selepas Nabi Muhammad SAW. Kita kena pegang tu tuan-tuan. Sampai bila? Sampai hari kiamat, ya. Kalau ada orang mengaku dirinya sebagai Rasul atau sebagai Nabi, lagi-lagi mengaku sebagai Tuhan, jangan percaya. Itu aja, tak payah percaya. Dan kalau dia menerima wahyu pun, jangan percaya. Sebab Al-Quran adalah kitab yang terakhir. Tak ada lagi wahyu yang turun selepas Al-Quran. Pegang itulah tuan-tuan. Jadi para ulama ini adalah pewaris Nabi. Siapa yang memuliakan para ulama, alim ulama, bermakna dia memuliakan Allah dan Rasulnya. Lagi-lagi ulama al-anbiya yang menyampaikan ilmu ikhlas semata-mata kerana Allah, ya. Dalam kitab Matla'ul Badrain wal Majma'ul Bahrain, bagaimana Syekh Dawud Al-Fatani dia mengarang kitab, ya. Orang-orang dulu mengarang kitab daripada hati tuan-tuan, ya. Kalau saya mengarang kitab tak tahulah berapa cetak, ya, tahun ni. Untung ke tak, itu mungkin saya tuan-tuan. Tapi ulama-ulama dahulu bukan mengira keuntungan, dia mengarang kitab-kitab, dia mencari keberkatan, ya. Yang mana tuan-tuan dalam kitab Matla'ul Badrain dia tak terus terangkan bab fiqh. Mula-mula bab tauhid, baru bab fiqh. Sebelum bab tauhid dia terangkan di antaranya kelebihan menuntut ilmu dan menghormati para alim ulama. Diceritakan dalam kitab Al-Barakah, diceritakan tuan-tuan, satu masa apabila manusia besok diceritakan di akhirat kelak besok, ada hamba Allah diceritakan dalam kitab Al-Barakah tersebut, di yaumul hisab ataupun di yaumul mizan, ditimbang amalannya, dosanya lebih banyak daripada pahala, ya. Dosanya lebih banyak daripada pahala. Maka tempatnya di dalam neraka walaupun sementara, akhirnya dintas juga masuk dalam surga. Ini yang itikad ahli sunnah wal jamaah. Selagi dia ada iman, walaupun dia masuk neraka, akhirnya dia masuk surga. Sebab itu jangan sekali-kali kita menduakan Allah ataupun mensyirikkan Allah, ya. Jadi tuan-tuan, hamba Allah ini ditimbang dosanya lebih banyak daripada pahala. Maka Allah Ta'ala perintahkan, wahai malaikat, sebelum kamu humbankan hamba-Ku ini ke dalam neraka, tanyalah 4 perkara. Kalau dia mengamalkan salah siji ataupun lebih, masukkanlah surga dengan rahmat-Ku, ya. Malaikat ni tak pernah engkar atas perintah Allah. Sebab tu iman malaikat ini orang munggah, orang mudun. Dia statik saja iman malaikat ni. Dia tak naik, tak turun. Tapi kalau iman kita kadang-kadang kadang-kadang munggah, kadang-kadang mudun. Ibaratnya laut ono pasang, ono surutih. Ki majlis maulid krungu ceramah hai munggah. Engko seminggu ada krungu medun meneh. Ki ibarat itu ngonolah. Itu iman kita tuan-tuan. Tapi iman para nabi, iman para rasul sentiasa naik, sentiasa meningkat, dia tak menurun. Tuan-tuan pernah dengar nabi dan rasul, lagi-lagi Nabi Muhammad SAW pernah tak dia minta pencin dengan Allah? Aku dibaling nak pergi Taif, dibaling dengan batu sampai berdarah kaki aku, contohnya. Aku nak pencin ya Allah. Pernah dengar? Tak pernah, ya. Walaupun diuji sampai ke peringkat nak dibunuh, dia tidak gentar, bertambah kuat akan akidahnya. Tapi iman orang fasik sentiasa menurun. Kita tinggalkanlah iman orang fasik, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, maka malaikat ini menjalankan tugas. Wahai hamba Allah, sepatutnya kamu dimasukkan dalam neraka, tapi Allah Ta'ala selalu tanya kamu 4 perkara. Kalau kamu amalkan salah satunya atau lebih, maka masuk surgalah dengan rahmat Allah. Ini ada kaitannya supaya menghormati alim ulama, untuk mengambil keberkatan. Maka kata malaikat, wahai hamba Allah, dalam masa hidup kamu pernah tak duduk satu kampung dengan alim ulama?
Kata hamba Allah tu, entahlah. Aku tak tahulah kampung aku tu ada alim ulama atau tidak. Rumah Pak Imam pun aku tak tahu. Contohlah, contoh. Tuan-tuan tahu tak rumah Pak Imam kat mana? Oh, tak tahu, memang tak patut ni. Dah. Kita nombor satu dia tak buat lah. Kalau begitu, nama kamu sama tak dengan alim ulama? Sebab itu ada orang ambil keberkatan kasih nama anaknya daripada nama alim ulama. Macam saya, anak yang sulung Muhammad Nizamuddin. Nizamuddin tu guru saya mengajar dulu kat Kolek. Oh, memang gurunya tu hafal hadis Quran macam air saya tengok. Bab akidah. Jadi saya ambil keberkatan lah nama guru tersebut. Muhammad ni, saya tambah Muhammad lah, Muhammad Nizamuddin. Orang ni dia tak pernah duduk satu kampung dengan alim ulama, dia tak ambil tahu pun kampung dia ke taman dia alim ulama, dia tak ambil tahu. Nombor dua, nama kamu sama tak dengan alim ulama? Tak ada. Nama aku Haji Ngelor contohnya. Haji Ngelor, ya. Memang tak ada lah tuan-tuan. Kita macam tengok, iya tak iya cerita ni. Tapi kalau kita lihat empat imam yang besar, Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah lebih tua daripada Imam Syafi'i. Diceritakan Imam Abu Hanifah meninggal dunia, Imam Syafi'i baru lahir. Imam Abu Hanifah gurunya lebih 200 orang. Sebab tu kalau kita belajar ni, biar gurunya ramai. Jangan seorang. Ada orang yang belajar seorang aja cikgunya. Dia anggap cikgu yang lain semua tak betul. Cikgu dia seorang tu je yang betul. Yang itu biar kita belajar dengan ramai guru yang mursyid, ya. Imam Abu Hanifah gurunya lebih 200. Dan dia dapat anak lelaki berumah tangga, dia ambil berkat daripada gurunya. Antara gurunya namanya Hamad bin Sulaiman. Dia dapat anak lelaki, dia ambil kasih nama Muhammad Hamad, ya. Itu Imam Abu Hanifah, ambil keberkatan daripada nama gurunya. Yang ketiga, kata dia, nama aku tak ada sama alim ulama. Nama aku contohnya Haji Ngelor, contoh. Tapi dalam kitab tak sebut Haji Ngelor, contoh. Nombor tiga, kalau begitu kamu tak pernah satu kampung dengan alim ulama, nama kamu tak sama dengan alim ulama. Kamu pernah tak mencintai alim ulama? Entahlah, aku alim ulama macam tak masuk buk. Yang aku cinta gepeng aku lah. Gepeng aku harga 7,000, iPhone keluar, itu aku cinta. Ataupun motor aku S-Max 250. Contohlah. Kebun sawit aku tu lah yang aku cinta. Nama alim ulama ni macam tak ada buk pula dalam hati aku. Contohlah. Ya, tapi memang betul tuan-tuan. Saya pernah ngajar dah jahaz, saya dah cerita dengan tuan-tuan dulu. Belajar berkenaan tokoh-tokoh Islam. Saya bagi kertas A4 semua murid saya. Tuliskan nama penyanyi dan pelakon yang masih hidup. Yang mati ustaz tak nak. Yang masih hidup, yang duduk dekat Malaysia. Dia punya tulis, nyenuk semua. Penuh tulisannya. Saya bagi kertas lagi. Yang kedua, tulis nama alim ulama yang kamu tahu, sama ada hidup ataupun dah mati, seluruh negara, seluruh dunia. Terkial-kial dia nak tulis. Padahal tadi tu nama pelakon, penyanyi dan pelakon yang masih hidup, yang duduk dekat Malaysia, kan kecil kan. Yang kedua, nama alim ulama seluruh dunia, sama dia masih hidup ataupun yang meninggal dunia. Kan skopnya lagi besar. Tapi terkebil-kebil dia nak tulis. Yang dia tulis nama Pak Imamnya. Nama Haji Kasim. Binnya pun tak tahu. Contoh. Namanya macam contoh. Ini Imam ni. Imam Samadi je contohnya. Ya. Nama ustaznya, saya nama Muhammad Kamal bin Nasir. Dia tulis Abang K je. Aduh. Alhamdulillah. Lagi. Nama alim ulama apa? Dia tak pernah menyanyi alim ulama. Nombor 4. Dia tak pernah nyanyi ulama lah. Dia sayang handphone dia, contoh motor bukan setinggi contoh. Kalau begitu, dalam masa hidup kamu pernah tak makan sehidang dengan alim ulama? Ada orang ambil keberkatan dia makan sehidang dengan ulama. Kadang-kadang ada yang terjun. Terjun apa? Alim ulama makan minum tak habis. Ini dah habis diminum, ambil berkah. Ada yang sampai macam itu. Tapi ada orang juga yang salah kat saya katanya. Dia tersalah orang lah katanya. Saya pernah gantilah ceramah tu, Pak Kiai patutnya sampaikan. Entah macam mana Pak Kiai itu tak datang. Jadi kebetulan saya balik kelas, Ustaz boleh tak datang ni, ganti Pak Kiai. Boleh lah juga. Dah kebetulan kosong ni sama nak jemputan, ya, luar juga ceramah. Tengah ceramah gitu kok ada orang bawa pinggan duduk dengan saya. Ustaz, kenapa saya dah ada pinggan nak makan ni? Nak buat apa ni pinggan ni? Ustaz, gaul. Kenapa? Kan adik ada tangan. Ambil berkat Ustaz, gaulkan.
Ya, ambil gaul. Saya cakap adik dia salah orang. Saya bukan Pak Kiai. Saya enggak, bukan Kiai Pak. Saya ganti je. Kalau dia salah orang dah tak payah. Ambil keberatan suruh gaul nasi tuan-tuan. Jadi yang keempat tadi, adakah kamu pernah makan sehidang dengan ahli ulama? Aku tak pernah makan sehidang dengan ahli ulama. Jadi empat-empat dia tak buat. Ya, dia tak pernah duduk satu kampung dengan ahli ulama, dia tak ambil tahu. Nama dia pun tak ambil keberkatan dengan ahli ulama. Tak pernah sayang alim ulama, dalam hatinya pun tak ada dalam buku. Yang keempat, tak pernah makan sehidang dengan alim ulama. Diceritakan dalam kitab Barakat tersebut, Allah Ta'ala perintahkan, ialah surga neraka itu milik Allah, terpulang pada Allah. Maka Allah Ta'ala kata, wahai malaikat, masukkan hamba-Ku ini ke dalam surga. Wah, malaikat pun pelik, ya Allah, kok mau busuk kau kenapa? Tapi tak cakap jauh lah, ya. Kenapa masuk surga ya Allah? Dia empat-empat tadi tak buat ya Allah, macam mana boleh masuk surga? Walaupun hamba-Ku ini tak melakukan 4 perkara tadi, tapi dalam masa hidupnya dia suka bersahabat, dalam masa hidupnya dia suka berkawan, yang kawannya suka menghormati alim ulama. Contohnya, saya tak rajin dengan alim ulama, tak rajin majlis ilmu, saya kawan dengan tuan-tuan yang rajin duduk majlis ilmu. Saya kawan dengan tuan-tuan pun dapat dia punya tempiasnya, dapat kebaikannya, dapat keberkatannya. Sebab tu kalau kita nak jadi orang yang soleh, carilah kawan yang soleh, insya-Allah. Itu orang yang nak cari keberkatan, ada yang mencari keberkatan dengan mendampingi para alim ulama. Sebab itu kan ada Abdullah Al-Intaki ada menyatakan apa? Ubat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama, baca Quran dan maknanya. Yang kedua, solat malam dirikanlah. Yang ketiga, berkumpul dengan orang saleh. Yang keempat, banyakkanlah berpuasa. Yang kelima, zikir malam banyakkanlah. Teng teng teng, ya. Teng teng tu saya tambah sendiri. Nombor 3 apa tadi? Berkumpul dengan orang saleh. Insya-Allah ada keberkatan. 5 perkara tadi ada keberkatannya. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ada orang yang mengambil keberkatan, tuan-tuan hadirin hadirat. Contohnya kita nak buat sesuatu minta barakah. Contohnya kita mengunjungi kawan-kawan kita buat majlis walimatul urus, pasangan mendirikan rumah tangga, kita doakan supaya mendapat keberkatan. Kadang-kadang kita doakan selamat pengantin baru, semoga bahagia sehingga anak cucu. Sampai anak cucu bercerai pula. Ambil doa sampai anak cucu, sehingga ke jannah lah. Ataupun minta keberkatan apa? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Jadi besok sahabat-sahabat ni yang berumah tangga lagi ni, mintakan doa berkat tu. Ya, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Apa maksudnya? Sesungguhnya Allah memberikan kamu dan memberikan ke atas kamu serta mengimpunkan kamu dalam kebaikan. Kita doakan supaya pasangan pengantin baru tersebut sentiasa dalam keberkatan. Sebab tu orang dulu tuan-tuan, nikah sekali kahwin sepanjang hayat. Faham? Nikah sekali kahwin sepanjang hayat. Sekarang ni kadang-kadang masa nikah berkompang-kompang, seminggu kemudian berlempang-lempang. Itu kadang-kadang itu ada kaitannya dengan keberkatan. Nenek saya dulu, itu nenek saya lah, nenek tuan-tuan tu pulang lah. Nenek saya cerita dulu, dia tengah mandi. Ya, orang dulu mana mandi macam tuan-tuan. Sekarang tuan-tuan mandi, oh sejuk tekan panas. Panas tekan sejuk kan. Ya, shower apa namanya? Shower, nak cakap bahasa Inggeris. Shower. Dulu mandi dekat parit tuan-tuan. Wah, dekat parit gitu dindingnya belarak mono, ya. Aku suka tenan ya. Oh, tekan kono. Ya, dah gitulah, cerita pun tak payah cerita. Jadi orang dulu tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, aku nak cerita apa dari ni tu lupa. Nenek saya mandi dia cerita dulu, mak bapaknya suruh naik, ada tetamu datang, ingatkan suruh buat air. Lupa ni ada dinding kaki. Mandi si lumban, lumban ni taklah dewasa sangat. Orang dulu jarak jauh-jauh umur tuan-tuan.
Kalau lakinya 30, kadang-kadang perempuannya baru 18, 16 gitu. Jaraknya jauh, betul ya? Sekarang yang jarak jauh ni payah. Macam saya sebaya isi pertama. Isi kedua pun tak tahulah, memang satu dah jadi dua. Gimana? Ya. Kalau dulu jaraknya jauh-jauh tuan-tuan. Tapi walaupun dulu tuan-tuan tak bercinta, cintanya kendian. Mungkin ada hikmahnya. Kadang-kadang bercinta 4 tahun, 5 tahun, modal dah habis. Yang WhatsAppnya, yang video callnya, malam pertama tak tahu nak cerita, dah habis cerita. Kan? Tapi kalau orang dulu, dia cintanya kendian. Sebab tu Rasulullah ni kan malunya macam gadis sunti. Ya, gadis sunti ni maksudnya dia kalau bertunang tu, waktu bertunang sama nak nikah tu dilarang jumpa. Kalau nak jumpa pun rindu sangat datang rumah ada mak ayah. Sekarang ada macam tu. Oh, payah tuan-tuan, payah macam tu. Jadi masa dia nikah tu, malunya lain pesin lah. Kalau ditanya, sudikah kamu dinikahkan dengan Muhammad Kamal? Contohnya lah, contoh dia nak jawab, malunya gigit jari lah. Tapi kalau sekarang, suka sangat, inilah yang saya tunggu. Ada betul. Dah sah tu, bukan anak, yes pun ada juga. Aduh, kalau dulu tak macam tu lah tuan-tuan hadirin Allah. Jadi dia bercinta kendian, malam pertama tu modal banyak. Oh, cerita tak habis. Sebab dia bercinta kendian tuan-tuan, ada hikmahnya. Dan walau bagaimanapun saya tengoklah, ya, kadang-kadang saya duduk dengan atuk saya. Dia batuk dia tu, dehem dia pun nenek saya faham. Dia batuk gitu keluar TO. Tak payah cakap. Rokok daun buat melinting tu. Tapi janganlah rokok ni dulu melinting. Kalau nak tidur, oh rupanya ajak tidur. Saya test dengan rumah saya tak faham pula. Aduh. Tak faham pula ya. Mungkin ada keberkatan lah ya, keberkatan pasangan tu. Jadi kita doakan. Begitu juga kita nak makan. Kita ni nak makan, minta keberkatan. Jangan minta penyakit. Ini musim maulid ni. Saya kadang-kadang suka duduk maulid ni kan. Maulid ni kat negeri jual, alhamdulillah tuan-tuan. Kita pergi majlis ilmu ni, saya cakap dapat berapa? Kalau boleh dapat 5 bagi majlis ilmu. Pertama dapat pahala, nombor 2 dapat ilmu. Ni jangan dapat. Ilmu dengan pahala jangan sampai dapat. Nombor 3 dapat makan kalau ada. Nanti insya-Allah macam ada tu. Nombor 4 dapat bungkus. Betul? Kalau ada. Nombor 5 aku nak cakap ke tak? Nombor 5 dapat sampul kalau ada. Ya. Jadi tuan-tuan, kadang punya majlis maulid ni kadang-kadang saya campur dengan orang-orang. Jangan minta penyakit. Ni kadang-kadang dah masakan, dia daging kambing dan sebagainya tuan-tuan. Baru nak, jangan makan kambing, nanti sumbat jantung. Belum makan dah cakap sumbat jantung. Jangan makan minum teh tarik, nanti kaki potong, ini air potong kaki je kau. Depan saya jangan macam tu. Kita tuan-tuan, jangan makan niatnya minta penyakit. Minta apa? Minta berkat. Kalau tuan-tuan takut dan sebagainya nak makan, minta barakah. Allahumma barik lana. Kalau saya pergi apa ni, tasfirah dekat pejabat kesihatan ke begitu, saya lupa. Setiap makanan tu dia ada ditulis energinya berapa. Ni TO ni dia apa? Kuih karipap berapa dia punya tenaga gula. Saya tengok semua ni macam dah semua tak boleh makan. Yang boleh kosong aja. Habis semua ini je tinggi. Dah tinggi pun ada. Saya tengok ni satu-satu memang tak boleh makan semua ni. Minta berkat ajalah. Allahumma barik lana. Jangan minta penyakit. Kalau kita makan minta penyakit, baru nak suap, nanti makan, nanti kolesterol tinggi. Jadi kolesterol tinggi. Minta berkat. Dan walaupun minta berkat, makanlah ikut sunnah Nabi. Walaupun minta berkat, makan dah sendawa, belasah aja. Ikutlah sunnah Nabi. Rasulullah kata, Rasulullah amalkan makan berhenti sebelum berhenti kenyang. Perut kita ni 1/3 untuk makan, 1/3 untuk air, 1/3 untuk nafas. Jadi kalau kita dah sendawa tu, bermakna dah overlap lah. Maksudnya dah ambil bagian orang. Tapi kita kadang-kadang dah sendawa ni, alhamdulillah, syukur, belasah lagi. Tanda syukur. Tapi kalau dah sendawa tu berhentilah. Tapi kalau langgar juga tuan-tuan, jadi apa tuan-tuan? Jadi macam saya lah jadinya. Dulu saya 68 tuan-tuan.
Sekarang 108 tuan-tuan jangan ikut. Itu cakap tak serbu bikin. Jadi saya usaha tuan-tuan. Bukanlah saya takut cakap tapi tak amal. Dalam masa yang sama kita usaha untuk mengamalkan sunnah Rasulullah SAW. Minta barakat. Sebab itu tuan-tuan ada satu amalan, saya dah cakap dahulu tuan-tuan. Amalkan satu amalan ini. Ya. Lepas makan tuan-tuan, selain pada kita memuji Allah, bersyukur atas nikmat Allah, lagi satu, makan kita jangan mencela. Contohi Rasulullah. Jangan sekali-kali kita usaha semampu yang mungkin jangan mencela makanan. Sebab tu akhlak Rasulullah luar biasa. Rasulullah pada lahir sampai wafat, Rasulullah tak pernah sekali mencela makanan. Luar biasa tak? Tuan-tuan pernah tak mencela makanan? Tak pernah. Masin pernah. Dagingnya empuk tapi segonnya atas. Kan tengok? Pernah tak kakak? Pernah tak? Oh, saya banyak kali tuan-tuan. Lagi kalau yang baik, ini percuma. Makan maulid tabung masuk RM2. Contoh. Tinggal makan komplain. Aduh, contoh bukan orang sini. Orang sini tak semua bagus-bagus tuan-tuan. Lepas makan, amalkan satu amalan. Alhamdulillah, itu sudah barang tentu. Baca suratul Quraisy. Yes, daripada awal sampai habis. Kalau menjadi amalan. Kalau kita amati tuan-tuan suratul Quraisy ni, yang akhir sekali, allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Apa maksudnya? Allah yang memberi mereka penghidupan, yang menyelamatkan mereka dari kelaparan dan mengamankan mereka dari ketakutan. Siapa yang bagi rezeki kita? Allah. Siapa yang beri makanan pada kita? Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan kita makan, lepas makan kita baca surah Quraisy, lepas alhamdulillah, insya-Allah ada keberkatannya. Lagi satu, kita makan minta barakah. Macam mana yang saya cerita dahulu, cuma tahun ni saya nak tunggu saya dipanggil lagi ataupun tak. Ada satu kampung tu 4 tahun Isra' Mi'raj panggil saya. Tak tahulah kenapa. Padahal cerita pun sama aja. Saya jumpa Tuan Haji ni umur dah 90. Naik motor skuter. Kemudian tak pakai cermin mata, boleh bawa motor sendiri, umur dah 90. Yang saya pelik, handphone dia bukan cap ayam, Apple Kerawak tuan-tuan. 90 pakai iPhone. Saya yang umur 50 pakai iPhone pun bingung. Tak tahulah dia ni memang dia pakai iPhone. Yang saya pelik, dia pakai iPhone tuan-tuan, dah umur 90. Ui, canggih betul Datuk ni. Lagi satu, saya bagi kertas macam tu, dia baca tak pakai cermin mata. Saya lepas makan tu, saya ngempit, Tok, bagilah tip macam mana Tok umurnya panjang gitu. Apa tu Ustaz? Saya belajar dengan Ustaz kok. Patut saya tanya Ustaz. Tak, saya betul saya cakap. Jadi saya bual-bual aja, ingat-mengingat, saya tak ajar Tok. Akhirnya kata, semuanya dengan izin Allah. Alhamdulillah. Itu jawapan yang betul lah tu dengan izin Allah semuanya alhamdulillah. Pertamanya lah Ustaz, saya pun sekolah tak tinggi. Dulu adalah belajar sikit-sikit dengan guru pondok ni. Kita makan minta barakah, kata dia. Jangan minta penyakit. Yang kedua, banyakkan bersedekah, kata dia. Yang ketiga, kita dengan manusia jangan lukis senyum. Memang dia kaki senyum. Senyum. Dia jaga hubungannya dengan manusia, dan dia tak tinggalkan solat malam walaupun 2 rakaat solat sunat tahajud. Sembahyang fardu sudah barang tertentu. Insya-Allah ada keberkatannya. Tuan-tuan hadirin hadirat, ada orang yang ambil keberkatan beri salam. Itu pun kita ambil keberkatan. Kita jangan jumpa orang, "Hai bro, nak ke mana?" Bro. Berilah salam. Assalamualaikum. Lagi bagus kita sampai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita minta keberkatan. Kita jawab ujungnya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul tak? Kita minta keberkatan. Adakah mencari keberkatan tu dinamakan apa kalau dalam bahasa Arab? Mencari keberkatan dalam bahasa Arab disebut apa? Tabaruk. Apa maknanya? Mencari keberkatan disebut tabaruk. Ada orang-orang muda, tapi bukan orang di sinilah. Apa tabaruk ni? Semua bid'ah ni. Nabi tak ada buat. Jangan cepat melontarkan ia adalah bid'ah. Tidak tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nanti ada masa tuan-tuan, buka Al-Quran surah Yusuf ayat 93. Ya. Buka Al-Quran surah Yusuf ayat 93, ada berkenaan mengisahkan tentang tabaruk, iaitu kisah Nabi Allah Yaqub bertabaruk dengan Gomes, iaitu jubah anaknya Nabi Allah Yusuf.
Ini dinyatakan dalam surah Yusuf ayat 93, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ishabu biqamisi hadza fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa atuni bi ahlikum ajma'in. Sadaqallahul azim. Pergilah kamu dengan membawa baju gomesku ini, lalu letakkanlah dia ke wajah ayahku, nanti ia akan melihat kembali, dan bawalah keluargamu semuanya kepadaku. Ini kan kisah dulu yang mana adik-beradik Nabi Allah Yusuf, ya, macam ada iri hati, dibuangnya Nabi Allah Yusuf dekat telaga. Ingat tak tuan-tuan dulu? Apabila Nabi Allah Yusuf ni dah dewasa, jadi orang kuat dekat Mesir, yang mana adik-beradik Nabi Allah Yusuf ni bertemu dengan Nabi Allah Yusuf dan dia mohon kemaafan di atas apa yang dilakukan ketika kecil dahulu. Maka Nabi Allah Yusuf memaafkan saudara-saudaranya, dan dijadikan Nabi Allah Yusuf tanya bagaimana keadaan ayahnya, iaitu Nabi Allah Yaqub. Nabi Allah Yaqub ni matanya ibaratnya kena kelomomo mata. Ibaratnya rambut kelomomo lah, ataupun katrak. Apa namanya? Katrak apa namanya? Macam selaput lah katrak. Jadi matanya tak berapa nak nampak. Maka Nabi Allah Yusuf mengirimkan gomisnya, ibaratnya jubahnya Nabi Allah Yusuf ni, wahai saudaraku, berikanlah gomis ni pada ayahku dan sapukanlah ke wajahnya. Apabila sampai baju gomis Nabi Allah Yusuf ni diberikan pada ayahnya, disapukan dekat wajahnya, alhamdulillah dengan izin Allah ayahnya dapat pulih pandangannya seperti sedia kala. Itu bertabaruk dengan baju anaknya Nabi Allah Yusuf yang dilakukan oleh Nabi Allah Yaqub. Sebab itu orang-orang dulu tuan-tuan, kalau tuan-tuan dulu masih ingatlah, kalau contohnya bapaknya ataupun ayahnya pergi haji. Pergi haji dulu kalau naik kapal laut kan lama. Ya, naik kapal laut lama berbulan-bulan, ataupun kerja kat Singapura. Dulu gepeng-gepeng ni tak ada tuan-tuan. Kalau sekarang kalau isinya rindu boleh tengok gepeng, video call aja kan. Tapi kalau anak-anak kecil dia mungkin tak boleh lagi nak video call. Jadi dia rindu, nak menghilangkan rindu dengan bapaknya. Selalu bapaknya dekat rumah, "Ge awak ikut di mana?" Kau saya ngomong kau dia timang. Alah timangnya contoh je lah. Tiba-tiba bapaknya tak ada, berangkang golek ni dapur. Kok dak ono, bapakku nangis. Saya kan rindu kan. Jadi sebagai penawannya apa orang dulu? Seorang yang longo baju ni kon tinggal. Kan? Anak segening sing apa orang dibasuh lah ono puluh-puluh sitik ngono disangkut kene pintu. Agak-agak anak rindu kon apa? Diselimut ke ngono. Weng ilang rindu. Tapi bajune aja spendene. Nek spendene pengsan go. Spendene 3. Daripada spendene bestokin kalau saya lah ya. Tapi jaranglah baju. Itu rupanya ada diambil tabaruk daripada kisah Nabi Allah Yaqub ya. Sebagai pengumbat rindu pada anaknya dan bertabaruk dapat memulihkan apa ni matanya daripada tadi penyakit katrak tadi tuan-tuan. Begitu juga kisah tuan-tuan dalam zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat bertabaruk ya. Contohnya kisah Khalid bin Al-Walid yang diceritakan oleh riwayat At-Tabrani dalam Mu'jam Al-Kabir dan Imam Abu Ya'la dalam Masnadnya. Ini berkenaan tabaruk. Tadi itu cerita dalam Quran. Ni kisah dalam sahabat Nabi pun pernah bertabaruk dengan tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tubuh badan Rasulullah bukan manusia biasa. Iaitu Khalid bin Al-Walid. Khalid bin Al-Walid dalam peperangan Yarmuk. Ya, dalam peperangan apa? Dalam peperangan Yarmuk. Dah azan ke? Dah masuk azan dulu nanti kita sambung sikit lagi. Kita azan ni pun ada keberkatannya, insya-Allah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah fi sayyidina Muhammadin wa sallallahu wa syarafa rajulan amin tarafi'ah wa ma'sumaqam mahmud allazi wa'atahu innaka la tuliful mi'ad. Rabbi fidli wa li walidayya wal mu'minina yawma yaqum. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kisah tadi Khalid bin Al-Walid dalam satu peperangan di Yarmuk, yang mana Khalid bin Al-Walid ni dia terlupa sana kemari dia mencari kopiah dengan serban dia, ya. Kita pakai serban, pakai kopiah ni sunnah Nabi, ada barakahnya, ya. Ada barakahnya kita pakai kopiah, lagi-lagi pakai kopiah dengan serban. Saya dah sebut dahulu, hadis memakai serban itu hadis sahih, ya. Ketika Rasulullah membuka kota Mekah, Rasulullah memakai serban berwarna hitam, itu memang hadis sahih. Ada yang berbentuk hadis hasan, iaitu Rasulullah menegur Abdurrahman bin Auf supaya memperbetulkan dalam memakai pakaian serban. Ketika itu Abdurrahman suruh betulkan pakai serban apa? Dia punya koncernya ni, apa nama ni? Kalau pakai serban ada koncernya ni, dia punya panjang sebaik-baiknya 4 jari, ya. Sebaiknya berapa? 4 jari tuan-tuan lah. Kalau lebih jangan melebihi 1 hasta ataupun 2 jengkal. 1 2, ini jangan lebih 1 hasta. Kalau lebih dia punya ekornya ni lebih daripada 1 hasta, daripada 1 hasta, hukumnya makruh. Hukumnya apa? Makruh. Tapi kata Imam Ghazali, Imam Nawawi rahimahullah taala, tapi kalau yang lakukan tu lebih, para alim ulama jadi haram. Kenapa apa? Sebab alim ulama ni menjadi contoh kepada orang awam. Berlaku kenapa engkau serban kok dia punya konca ni kok tua. Habis aku milu kain, pak kain ni tua, kan gitu. Tapi kalau orang awam dia pakai lebih daripada sehasta, makruh je. Tapi kalau alim ulama dia tahu, dia buat, jadi haram. Kerana dia apa? Kata Imam Nawawi, menjadi contoh kepada orang awam. Tapi saya bukan alim ulama tuan-tuan. Saya sama je, ya, ilmu tak ada langsung. Bukan mana saya tidak tuan-tuan. Jadi pakai serban ni ada keberkatannya tuan-tuan. Dekat dunia mengelakkan daripada panas. Kemudian contohnya ada orang luka ke apa, mau nak balut apa ni? Kain serban ada, boleh balut, betul lah, ada hikmahnya tuan-tuan. Itu dekat dunia. Kalau kelebihan orang memakai serban antaranya tuan-tuan, walaupun ada yang menyatakan hadis ini lemah, tapi bukan maudhu.
2 rakaat orang solat yang memakai serban terlebih baik daripada orang 70 rakaat sembahyang yang tidak memakai serban. Jadi kalau yang ada cuba-cubalah pakai. Tapi tak tahu nak semampunya lah. Cuma kalau mula nak pakai tu kaya wong delok ke mana lah. Tak apa, orang tak apa-apa, tapi perasaan kita tu. Elah orang kaci besok serban. Wah, terus besok tak pakai tuan-tuan tak ya. Tu nak mengamalkan sunnah tu bukan senang tuan-tuan okey. Jadi tuan-tuan, Khalid bin Al-Walid ni sana kemari. Kana kemari sahabat tanya, dalam peperangan Yarmuk, kau cari apa wahai Khalid? Aku ni cari kopiah dengan serban aku, tolonglah cari. Maka sahabat pun cari, cari. Dia lupa taruh dekat mana? Rupa-rupanya akhirnya jumpa. Sekali dah jumpa, rupa-rupanya kopiahnya dengan serban dia diceritakan, dah lah tak berapa nak cantik, maksudnya dah lusuh lah, dah buruk. Rupa-rupanya Khalid bin Al-Walid, dia bukan sayang kopiahnya dengan serbannya yang hilang, yang lupa dia taruh tu, walaupun dah buruk, ya, bukan dia sayang kopiah dengan serbannya. Rupa-rupanya dia ada simpan sehelai rambut bahagian depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana diceritakan ketika Rasulullah mengerjakan ibadah umrah, dia bercukur, maka Khalid bin Al-Walid, begitu juga sahabat-sahabat yang lain telah mengambil rambut Rasulullah, dibawa ke mana saja, lagi-lagi nak pergi berperang, rambut Rasulullah tu diselitkan di kopiahnya dekat serbannya, pergi ke perang. Bertabaruklah tu, mengambil keberkatan. Dan setiap kali berperang dengan izin Allah, dia tak pernah menghadapi kekalahan. Itu rambut Rasulullah. Bukan rambut kita semua. Tapi kena faham-faham tuan-tuan, sekarang ni bagai-bagai ajaran-ajaran sesat. Contohnya GISB kalau dulu Al-Harkam tuan-tuan. Ada juga ajaran-ajaran ini dia memulakan gurunya. Kadang-kadang menyamakan gurunya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh sama sekali. Sampai gunakan dia punya bulunya, ya, air ludahnya untuk dicampurkan masak-masakan, ya, ngambil berkat daripada gurunya, boleh? Tak boleh sama sekali, tak boleh sama sekali. Sehingga kan kalau contohnya ajaran Ayah Pin dahulu, basuh kakinya tu dibasuh air, berebut orang ambil air basuhan kakinya. Tuan-tuan nak macam tu? Tak nak, tak boleh tuan-tuan. Yang ni adalah daripada mulianya jasad, daripada jasad Rasulullah SAW, bukan orang yang biasa macam kita semua. Itu rambut Rasulullah tuan-tuan. Begitu juga dalam satu kisah, ini kisah benar juga, ada sandaran hadisnya tuan-tuan, yang mana satu masa Rasulullah SAW bertandang di rumah Ummu Sulaim. Ummu Sulaim itu siapa? Iaitu ibu kepada Anas bin Malik. Anas bin Malik ketika usianya 10 tahun, ibunya telah menghantar kepada Rasulullah untuk berkhidmat kepada Rasulullah. Walaupun ketika itu Anas bin Malik usianya 10 tahun, untuk menjadi orang suruhan Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah dengan keluarga Anas bin Malik begitu rapat. Satu masa Rasulullah ziarah ke rumah Ummu Sulaim, iaitu rumah Anas bin Malik. Ketika itu ibunya ada Ummu Sulaim. Sebab tu ziarah-menziarah ni kita kadang-kadang sekarang ni dah semakin lama ditinggalkan lah tuan-tuan. Kalau dulu kita saya duduk dengan atuk saya, ya, kalau setiap hari tu mak atuk saya tu ialah untuk berteduh lah daripada panas, ya, dengan hujan je, taklah berapa cantik, tapi alhamdulillah bersyukur. Tapi nak kirakan setiap hari ada orang yang datang rumah atuk saya. Kalau dia balik kerja dia singgah, kalau malam kalau petang pun dia balik kerja singgah lagi. Orang yang sama, 2-3 orang yang sama. Tapi orang dulu saya lihat, walaupun dia datang tu orang sama, dia layan tetamu tersebut. Pertama, dia tidak lengah-lengah, dia suruh masuk, kemudian keluarkan air. Setidak-tidaknya kalau tak ada gula pun air jarang. Kalau ada makanan dia akan keluarkan. Kalau dia sampai balik, tetamu tu datang sampai balik tak keluarkan air, memang nenek saya kena marah lah. Kalau dekat tepi rumah ada pisang tua ditebangkan, suruh buat balik, walaupun sesikat. Tapi sekarang kadang-kadang dah berubah tuan-tuan. Kita nak datang rumah kena WhatsApp dulu. Boleh datang, baru boleh datang. Kadang-kadang datang rumah orang, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, anaknya keluar, ayah tak apa-apa, sihat lah ustaz, ada dalam bilik, suruh masuk, tidak, apa tidak. Yalah tak apalah, salam dengan ayah, ya, saya tak ngotok balik je.
Tapi kalau orang dulu orang datang, ya Allah, dia jawab salam, kita belum minta izin masuk, duduk tak lama dia keluarkan air, ya. Dia punya ramahnya dulu. Rupa-rupanya tetamu datang ni bawa rahmat, bawa berkat. Jadi Ummu Sulaim datang, Rasulullah datang, Ummu Sulaim sambut dia dengan baik. Ya. Ketika itu Rasulullah datang waktu tengah hari, Rasulullah letih, Rasulullah tidur. Mungkin qailulah lah. Rasulullah tidur dan cuaca agak panas, maka tubuh badan Rasulullah keluar peluh. Peluh Rasulullah wangi. Ia bagaikan kasturi. Peluh kita wangi ke tak? Lagi-lagi kalau yang saya hapak, lagi-lagi kalau itulah. Kita ni semua ada, kalau ada bulu-bulu ni potonglah, jangan lebih 40 hari, ya. Sebaik-baiknya. Ini sampai cerewes-cerewes gitu, faham cerewes-cerewes? Tapi itu punya cerewes potonglah, ya. Kalau tak dipotong tu ya lagi mampunya boleh tahan, tuan-tuan, ya. Jadi Rasulullah ni peluh, keluar dari tubuh badannya. Apa yang dibuat oleh Muslim, ibu Anas bin Malik, dia tandah peluh Rasulullah SAW. Kemudian dia ambil peluh Rasulullah tu, dimasukkan dalam botol minyak wangi, dicampurkan minyak wangi. Maka Rasulullah sadar apa yang dibuat oleh Ummu Sulaim. Rasulullah tanya, apa yang kamu sedang kau buat wahai Ummu Sulaim? Ummu Sulaim jawab apa? Narju barakatuhu li sibyanina faqalu asabti. Kata Ummu Sulaim, ya Rasulullah, kami mengharapkan mendapat barakah keringan ini untuk anak-anak kami. Rupa-rupanya Ummu Sulaim ambil peluh Rasulullah, campurkan minyak wangi, ambil berkat. Kalau anak-anaknya ni ada yang tak dengar kata, dia sapu dengan minyak wangi yang campur peluh Rasulullah. Maka Rasulullah kata apa? Asyabati, benarlah apa yang kamu buat. Itu peluh Rasulullah, bukan peluh kita, tuan-tuan. Jadi ada kisahnya itu berkenaan tabaruk, mengambil keberkatan. Jadi tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sebagai penutupnya tuan-tuan, besok kita sambung lagi. Apakah tanda-tanda tabaruk? Apa tanda-tanda keberkatan? Apa tanda-tandanya sesuatu amalan yang kita buat itu mendapat keberkatan? Tanda, faham ya tanda, ya? Macam kalau hari nak hujan, apa tandanya? Mendung. Apa tanda perempuan tu mengandung? Perutnya besar, ya, lagi apa, menidam, ya. Itu contoh. Apa tanda mendapat berkat? Ada 3, kata alim ulama. Pertama, ziyadah. Ziyadah ni maksudnya bertambahnya kebaikan. Kedua, diberi sakinah, diberi ketenangan. Ketiga, sa'adah, diberi kebahagiaan. Itu tanda-tanda keberkatan. Contohnya lah, walaupun dia grade 29, contoh. Walaupun dia grade 29, orang grade 44, orang grade 48, orang grade 52, orang grade 54, jusasi, ataupun dia no grade lah, senang cerita. Tak 29, no grade, kerja sendiri tak ada grade lah contohnya, ya. Tapi alhamdulillah, nyambil aja anaknya 10. Ya, nyambil anaknya 10, walaupun DG 29. Dan alhamdulillah 10 tu, ya alhamdulillah, ya tak ada yang mati kelaparan. Ya alhamdulillah semuanya sekolah, dan alhamdulillah semuanya sihat. Ya tak adalah yang sakit yang kronik-kronik contohnya. Kemudiannya tenang dekat rumah, ya semua anaknya dengar kata. Itu di antara tanda-tanda dapat keberkatan. Ya, keberkatan ni tak semestinya harta, tuan-tuan, tapi diberi ketenangan, diberi kebahagiaan. Ada juga sebab-sebab yang menyekat keberkatan. Apa contohnya yang menyebabkan tak berkat? Kalau seseorang itu melakukan dosa, ya, melakukan perkara yang dilarang oleh Allah SWT, itu juga sebagai menyekat keberkatan. Contohnya dia tak solat, ya, sehari semalam tak solat pada 5 waktu, ataupun solat tak 5 waktu, dia buat 3 waktu aja. Itu di antara yang menghalang daripada mendapat keberkatan dalam hidup, ataupun dalam hidupnya suka menipu orang aja contohnya. Itu juga menyekat keberkatan. Banyaklah lagi, besok kita akan huraikan dalam pertemuan yang akan datang, sebab-sebab yang menyekat keberkatan. Dan satu lagi ni sebagai penutupnya, minta tolong bagikan ni. Okey, satu belah kanan, satu belah kiri. Okey.
Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, di antara supaya mulut kita ni ada barakahnya, ada kebaikannya, kita gunakan mulut kita ini, contohnya lidah kita untuk berzikir pada Allah, lidah kita untuk membaca ayat Quran, lidah kita digunakan untuk membaca hadis, lidah kita digunakan untuk berkata-kata yang baik, itu bertambah keberkatan. Ya, di antara perkara yang dilakukan untuk mendapat keberkatan daripada mulut kita, tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Tengok yang tulisan Rumi dulu, sing gede-gede ya. Yang besar-besar dulu tengok. Iaitu selawat untuk mendapatkan syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita ni kalau boleh, maksudnya kita berusaha untuk memperbanyakkan selawat. Kata alim ulama supaya kita tergolong dalam membanyakkan selawat berapa kali satu hari kalau boleh, supaya kita masuk dalam aksiru. 1000 tu dah barang tentulah itu. 300 kata alim ulama. Tapi sekurang-kurangnya paling boleh paling sikit kalau boleh 100 lah ya. Tapi sebaik-baiknya lebih 300. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, selawat ini saya ambil dalam kitab Amalan Orang-orang Soleh ya, yang telah disusun oleh Ustaz Muhadir bin Najib Jul. Ada selawat yang disyariatkan oleh Allah. Contohnya selawat Umi, selawatnya tuan-tuan, selawat Ibrahimiyah yang tuan-tuan baca dan sembahyang, itu selawat yang disyariatkan oleh Allah. Ada selawat yang ditulis ataupun yang dikarang oleh pencinta-pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua-dua tuan-tuan amalkanlah, tak jadi masalah. Jadi selawat ni tuan-tuan kalau boleh usahakanlah sekurang-kurangnya amalkan 10 kali sehari. Sebab selawat ini kita mendoakan Rasulullah supaya diberi kedudukan yang tinggi. Macam kita baca doa selepas azan tu. Kita doakan Rasulullah supaya ditempatkan maqam mahmudah. Jadi kalau kita doakan Rasulullah ditempatkan yang tinggi di sisi Allah, insya-Allah nanti dipermudahkan mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, ikut sama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anzilhul maq'adal muqarraba indaka yaumal qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anzilhul maq'adal muqarraba indaka yaumal qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anzilhul maq'adal muqarraba indaka yaumal qiyamah. Ya Allah, rahmatilah Nabi Muhammad dan tempatkanlah bagi dia pada kedudukan yang hampir di sisimu pada hari kiamat. Ya. Jadi kita doakan Nabi Muhammad supaya tempatnya hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah dipermudahkan mendapat syafaat. Yang keduanya tuan-tuan, istighfar. Istighfar ni banyak jenis istighfar. Terutamanya kalau dalam rumah tangga ya, asyik tak menyenangkan hati, tengok isteri nak marah, isteri tengok suami nak jengkel aja, ada je yang tak kena ya. Kalau boleh tuan-tuan amalkanlah ini, istighfar ini 27 kali lepas subuh, 27 kali lepas maghrib. Istighfar ni banyak menyentuh tentang akidah dan kita mohon pengampunan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ikut sama-sama. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-hayyul qayyum allazi la yamut wa atubu ilaihi rabbi firli astaghfirullahallazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-hayyul qayyum allazi la yamut wa atubu ilaihi rabbi firli
Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-hayyul qayyum alladzi la yamut wa atubu ilaihi. Rabbi filli, aku mohon keampunan daripada Allah yang tidak ada Tuhan selainnya. Dialah yang maha pemurah lagi maha penyayang, yang hidup dan yang berdiri dengan sendirinya, yang tidak mati. Aku bertaubat kepadanya, ya Allah, ampunilah dosa-dosaku. Jadi kalau kita minta pengampunan pada Allah, dengan sebab dosa inilah kadang-kadang dia disempitkan rezekinya dan menyukarkan, memberatkan tubuh badannya untuk melakukan amal ibadah. Sebab itu disuruh memperbanyakkan istighfar setiap hari. Sebelah belakang tuan-tuan, ini saya rasa sebelumnya saya dah terangkan, kita ulang balik semula. Ini tuan-tuan, doa ni diambil dalam hadis riwayat At-Tabrani. Kita lepas sembahyang tu ada tuan-tuan baca doa kan, masukkan doa ni dalam doa tuan-tuan. Kita doakan Rasulullah supaya ditempatkan yang mulia, insya-Allah nanti dipermudahkan mendapat syafaat. Okey, ikut saya ya. Allahumma a'ti Muhammadanil wasilah waj'al fil mustafina mahabbata wa fil alamina darajata wa fil muqarrabina sarrah. Allahumma a'ti Muhammadanil wasilah waj'al fil mustafina mahabbata wa fil alamina darajata wa fil muqarrabina sarrah. Kurniakanlah kepada Nabi Muhammad wasilah, jadikanlah pada orang yang terpilih itu kasih sayangnya, pada seluruh alam itu darjatnya, dan pada orang-orang muqarrabin itu kesukaannya. Dan seterusnya, sekiranya tuan-tuan mampu setiap kali lepas solat, dalam wirid tersebut tuan-tuan tambahlah baca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah sampai habis. InsyaAllah kalau tuan-tuan istiqamah, ada keberkatannya, akan dimudahkan pekerjaan kita dan diluaskan, dikurniakan rezeki yang tidak terhingga ya. Jadi saya setakat itu saja pada malam ini. Tuan-tuan jangan bingung ni macam mana lepas sembahyang baca ni. Wis kapan ada tangi ke ustaz ni? Kalau tuan-tuan tak mampu buat semua, buatlah satu pun tak apa, yang penting istiqamah. Biarlah kita susah-susah susah-susah dulu di dunia, mudah-mudahan kita senang-senang dekat alam kubur dan seterusnya di alam akhirat nanti. Jadi setakat itu sahaja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Allahumma a'ti Muhammadanil wasilah waj'al fil mustafina mahabbata wa fil alamina darajata wa fil muqarrabina syarrah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu azim. Dengan ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.